Kepadatan penduduk tertinggi di Lembah Klang iaitu 6.3 juta menyumbang kepada pertambahan kes positif baru di lokasi berkenaan akhir-akhir ini. Ini menjadikan kes positif lebih tinggi berbanding Sabah yang mempunyai kepadatan penduduk 3.3 juta berbanding 2.3 juta di kawasan Damansara sahaja. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak memohon Mahkamah Amerika untuk membenarkan peguamnya melihat dokumen dan kenyataan daripada Goldman Sachs untuk persiapan berkenaan kes 1MDB. Empat kawasan di Terengganu, Besut, Setiu, Kuala Nerus dan Kuala Terengganu berdepan amaran cuaca bahaya peringkat zon merah dan menurut Jabatan Meteorologi Met Malaysia, amaran pada tahap bahaya itu menyaksikan hujan lebat akan berterusan sehingga Rabu. Ikuti Awani 745 dan astroawani.com untuk laporan penuh.